Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah berkenan mencemaduli merasai pengalaman pertama menaiki perkhidmatan tren ETS Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB pagi tadi. Baginda diiringi pengerusi KTMB, Dato' Insinyur Nawawi Ahmad bersama rombongan istana serta beberapa kakitangan KTMB bertolak pada pukul 10 pagi tadi dari stesen KTMB Kuala Lumpur menuju Bagan Serai Perak. Baginda dan rombongan dijangka tiba di Bagan Serai pada pukul 1.15 minit tengah hari ini dan singgah sebentar di Masjid Bagan Serai sebelum meneruskan perjalanan menaiki tren sama pada pukul 3.30 minit petang menuju ke Alustar Kedah.